Bismillahirrahmanirrahim. Sini ni kita duduk sekarang ni ialah Masjid Ar-Rasul ataupun terkenal salah satu nama lagi Masjid Al-Qur'an. Tempat Nabi SAW istirahat. Kepada istirahat Nabi mai berehat, setelah Nabi duduk itikaf. Itikaf Nabi duduk tengah, duduk cengah itulah. Mai duduk istirahat duduk berhenti sini. Setengah kata Nabi semaya. Setengah riwayat. Tapi riwayat hak-hak sahihnya Nabi mai berehat, Nabi mai duduk sini. Maka lepas pada Nabi duduk, Nabi berehat, lepas pada tu dalam 2-3-400 tahun 400 Hijriah binakan masjid, dinamakan Masjid Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok pada batu-batu ni, batu zaman dulu, batu-batu zaman dulu binakan masjid, dinamakan Masjid Ar-Rasul atau Masjid Al-Qura. Yang bina lepas pada Masjid Adas. Masjid Adas tu bina belum pada ni. Masjid Adas bina belum pada ni. Ni binakan lepas pada Masjid Adas. Yo. Zaman dulu lagi. Zaman apa panggil Khalifah Abbasiyah. Khalifah dulu lagi. Lepas Nabi mati 400 tahun. Lepas Nabi mati 400 tahun. Baru buat masjid. Kata riwayat. Tak ada buat masjid lagi. Ada orang ahli sejarah bila tempat Nabi duduk dia baru buat masjid. Kita tengok sini ni batu-batu dulu. Tapi semis-semis ada ni baru itulah, tapi batu-batu ni dulu. Insya-Allah. Tak ada suasana dalam ni. Suasana dulu belakang. Sekarang ini banyak ribu tahun lebih lah. Siapa hari ini dah? Sekarang 1400 tahun. Sibu tahun. Batu ni 1000 tahun. Batu London ini ada orang main duduk semaya ke apa lagi? Ada tempat dia tak boleh. Ada orang main ziarah. Tapi tak semaya. Mana main ziarah sekadar tengok itulah. Ziarah-ziarah itu. Tak ada fadilat pun. Cuma kita main tengok sejarah zaman dulu. Zaman Nabi atau zaman Khalifah yang lepas ada tu. Tak betul-betul. Semua ziarah semua. Orang tempat tes ini tak ada orang semaya ke apa? Tak ada semaya ke apa. Mari tengok sejarah dulu gitu. Ya. Yeah. Okay. Terletak di mana Ustaz? Terletak di sini Taif ni, Taif. Banyak di kawasan Taif sini. Sebab panggil Nabi ni, ketika Nabi dakwah ni Nabi mari sini, tapi belum ada Nabi nak lagi dakwah Madinah. Ya. Yeah. Assalamualaikum.